11 individu termasuk ahli perniagaan bergelar Datuk yang dipercayai mendalangi sindiket pengedaran dadah terbesar di Sabah didakwa di Mahkamah Session Kota Kinabalu. Kesemua mereka dituduh menjadi ahli kumpulan jenayah terancang geng Upik yang bergerak aktif hampir 10 tahun. Tertuduh adalah Datuk Maslan Sani 41 tahun, Rahman Burijin, Jal Salfian Jaineh, Muhammad Fauzi Rablin dan Shahlan Shah Abdul Samad. Lima yang lain, Nelson Yan Yi Chung, Muhammad Farizul Asmahadi, Fazrul Bahar, Alkan Abraham, Mazlan Mahmud dan Mahathir Jibril. Mereka didakwa melakukan kesalahan itu antara 2015 hingga 24 Disember tahun lalu di Kota Kinabalu. Pendakwaan mengikut Seksyen 130V-1 Kanun Keseksaan. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan di hadapan Hakim Nur Hafizah Muhammad Salim. Sebutan semula kes ditetapkan 1 Mac depan sebelum kes dipindahkan ke Mahkamah Tinggi. Sebelum ini, media melaporkan polis menahan ahli perniagaan bergelar Datuk yang mendalangi sindiket pengedaran dadah terbesar di Sabah menerusi siri serbuan yang dilakukan polis Bukit Aman. Lelaki itu turut menaungi pertubuhan bukan kerajaan bagi melindungi kegiatan haram sejak 2015. Sindiket berkenaan juga dikesan melakukan pengubahan wang haram melalui pelbagai perniagaan mewah termasuk syarikat minyak dan gas serta rangkaian restoran.